Okay, hari ni Kevin Sun. Kevin Sun dah hantar motor PHR Kevin Sun Hot, pakai lo racing team. Dah hantar motor untuk dyno tuning. Setup untuk 2021. Hari ni baru bulan 4 Februari ya, 4 Februari. 4 Februari. R25 Fauzi dengan Fazli, ha. Lepas salin R-Racer, dua-dua biji pakai R-Racer lah ni. Motor dua-dua hidup kan? Ah, tak situ dulu kan, nanti kita erish. Okay, bike 49 dengan 94 lah, dua-dua biji depan tak main. ECU bangsawan, dia pakai lah ni. Air racer guys. Mana ada bawah ni air racer. Tu. Hohohohoho, gila lah. Jangan data box pun complete. Tu shifter air racer guys. Yang ni gila-gila lah. Tu air racer. Kali ni kau-kau lah lepas. Ni kalau dah professional team lah ni. Dua-dua biji air racer. Dah rasa dua-dua biji kot. Oh gila lah ni. Aduh. Hari tu sebiji dah air racer dah. Lepas tu buat sebiji air racer kan. Yang ni nombor apa ni? 94 lah, 49, 94. Motor dia tu dia tengah pakai ni, aku pakai dia lah. Oh gila. Lunak-lunak. Okey. Abang ni. Ha? Yang ni yang racer baru ni ya. Yang ni racer yang lama. Oh, dua-dua racer lah. Dua-dua racer lah. Yang ni yang tu. Dua-dua pakai racer lah ni. Oh gila. Padu. Tapi yang ni full ni. Oh, yang ni pun eraser lah. Dia. Semua dia ambil aset eraser lah, dua-dua biji. Sama, dia tengah on-lookan sama. Oh. Baru keluar aja, baru 2 minggu depan baru keluar. Tapi yang ni ada data log. Haa, yang ni ada data log. Start dah hidup? Manis guys. Oh padu. Okay. Yang ni lah hidup. Yang ni tak ada data log. Oh hidup. Okay, so dua-dua hidup. Nanti kita siap reno, kita update lah. Okay bang, terima kasih banyak. Alright, terima kasih.